40. Tiga puluh. Dua puluh. Sepuluh. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Empat. Tiga. Dua. Satu. Sepuluh. Sembilan. Delapan. Tujuh. Enam. Lima. Jol. Iya. Kuning, merah, biru. Juara satu Lahar Semeru. Juara dua Keke Haji Pendik Rucil Probolinggo. Juara tiga Angin Barat Neng Ike Lumajang. Iya. Oh iya. Di sini terus aja Lumajang. Selamat ya Neng Ike Angin Barat.